Saya berseru dengan diri saya, saya berseru kepada tuan-tuan, bergeraklah kepada Allah, berubahlah, merdeka demi merdeka. Bebaskan diri kita daripada malas buat ibadah. Dulu kita jauh dengan Allah, sekarang kita nak hampir kepada Allah. Kita tak nak terus menerus kita jauh kepada Allah. Terus menerus jauh, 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 jauh kepada Allah. Sampai Allah biarkan kita. Tuan-tuan nak ke Allah biarkan tuan-tuan? Tuan-tuan nak ke Allah Ta'ala tidak pandang tuan-tuan? Yaumal akhir, yaumal mahsyar, pada ketika itu kita minta tolong dengan Allah, Allah tak pedulikan kita sebab dalam dunia kita tak pedulikan Allah.